kau membunuhnya? Apa yang kau pikirkan? I'm the president of NGO organization called MMB, My Muslim Brothers. What we are doing is we are trying our best to put a stop on this ruthless and useless activities. But sir, we also need a very solid financial support. Don't worry. I will help the MMB. I want my business to run safely and smooth. I will do anything. I love this country. No one should know about this funding. I want a very low profile. Agree. Yes, Ajibo. See you soon. Tidak, nak belanja makan lah. Hey, ajak Daniel je. Habis kita ni kena tinggal je lah, Zaidi. Alah, ajak korang sekalilah. Zaidi pun sama. Ha, aku nak ajak korang tengok wayang. Tajuk filem tu Proxy Syaitan. Aku dah tengok dah trailer dia. Eh, memang hebatlah. Rasa macam nak tengok sangat. Proxy Syaitan? Uih, lain macam tajuk tu. Dengar tajuk pun dah menarik. Cerita tu ke? Ada cerita seram dan peperangan. Tapi banyak jugalah mesej-mesej agama yang disampaikan dalam filem tu. Macam alah, macam filem munafik. Oh, filem munafik eh? Eh, kalau filem munafik aku okey. Kan aku tahu ada unsur dakwah macam tu, aku suka. Kita boleh tengok sama-sama kan? Kan? Jana. Eh, tuan, tengok sama-sama tu dah bagus tuan. Siapa yang nak belanja? Tuan belanja ke? Eh, Haji. Dengar sini baik-baik Haji eh. Aku bagi amaran kat kau. Kau jangan nak pandai-pandai tuduh orang yang berjihad itu sesat. Ingat? Sabar, saudara. Sabar, sabar. Saudara ni siapa? Kita ni kan sesama Islam. Bagilah salam. Eh, hey, Haji. Ilmu kau tu bau sikit. Jangan nak pandai-pandai berlagak tunjuk yang kau tu berdakwah. Ha? Semua orang salah. Engkau je yang betul.